Salam Viral TV, Parti Keadilan Rakyat PKR umum 72 calon. Berita penuh, PKR mengumumkan 72 calonnya yang bakal bertanding pada PRU15 pada satu majlis ceramah di Ampang malam tadi. Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari akan berhadapan dengan bekas pemimpin PKR Azmin Ali di Gombak. Sementara itu, penyelaras PKR Ampang yang juga Adun Batu 3 Rozziah Ismail akan menghadapi Zuraida Kamarudin di kerusi Parlimen Ampang. Ketua AMK Adam Adli seperti yang dispekulasikan akan bertanding di Parlimen Hang Tuah Jaya. Malam tadi kumpulan calon seramai 10 orang naik ke pentas secara berperingkat untuk memeterai Aku Janji Setia Bersama parti itu. Antara penyandang kerusi Parlimen yang terus diberi kepercayaan ialah dari Mazlim Malik yang akan mempertahankan Simpang Renggam, Hasan Karim di Pasir Gudang dan Akmal Nasir di Johor Bahru. Bekas Presiden PKR Wan Azizah Wan Ismail pula diletakkan bertanding di Bandar Tun Razak. Pengarah Komunikasi PKR Fahmi Fadzil akan mempertahankan kerusi Parlimen Lembah Pantai. Ketua Wanita PKR Falina Sidek akan bertanding di Nibong Tebal, manakala Nurul Izzah Anwar pula akan mempertahankan kerusi Permatang Pau, senarai calon PKR. Johor, Yunuswaran, Segamat, Dari Zalaha, Sekijang, Iskandar Shah, Pagoh, Sheikh Ibrahim, Ledang, On Abu Bakar, Batu Pahat de Mazlim Malik, Simpang Renggam, Zuraidah Zainab, Tenggara, Jimmy Puah, Tebrau, Hasan Karim, Pasir Gudang, Akmal Nasir, Johor Bahru, Saiful Arifin Abdul Karim, Pontian, Melaka, Rusnah Aluai, Tangga Batu, Adam Adli, Hang Tuah Jaya, Negeri Sembilan, Ustaz Noor Azman, Kuala Pilah, Jufitri Johar, Rembau, Aminuddin Harun, Port Dickson, Selangor, Saiful Yazan, Sungai Besar, Dari Sathya Prakash, Hulu Selangor, William Leong, Selayang, Amiruddin Syari, Gombak, Rozziah Ismail, Ampang, Rafizi Ramli, Pandan, Wong Chen, Subang, Li Chian Chung, Petaling Jaya, Ramanan, Sungai Buloh, Abdullah Sani, Kapar, Manivanan Govin, Kuala Langat, Wilayah Persekutuan, Prabakaran, Batu, Zahir Hasan, Wangsa Maju, Nik Nazmi, Setia Wangsa, Fahmi Fadzil, Lembah Pantai, Wan Azizah Wan Ismail, Bandar Tun Razak, Dari Nuraisyah, Putrajaya, Perak, Anwar Ibrahim, Tambun, Juri Latif, Lenggong, Siti Aisyah, Bagan Serai, Kamil Munim, Padang Rengas, Tan Kar Hing, Gopeng, Ustaz Ni Omar, Pasir Salak, Syamsul Iskandar, Bagan Datuk, Chang Lih Kang, Tanjung Malim, Pulau Pinang, Nurul Izzah, Permatang Pau, Falina Sidek, Nibong Tebal, Sim Zain Zain, Bayar Baru, Bakhtiah Wam Chik, Balik Pulau, Kedah, Fadzil Ali, Jerlun, Aizuddin Arifin, Kubang Pasu, Simon Ui, Alor Setar, Dari Azman Ismail, Kudah Kedah, Zulkifli Muhammad, Pendang, Nurin Aina, Merbok, Taufik Johari, Sungai Petani, Karupaya, Padang Serai, Saifuddin Nasution, Kulim Bandar Baharu, Perlis, Fathim Amelina, Arau, Amin Ahmad, Kangar, Kelantan, Kusam Musa, Pasir Musa, Azmiza Mamat, Bacok, Rahimi Muhammad, Ketereh, Supardi, Tanah Merah, Dari Rosli, Macang, Asharul Uji, Gua Musang, Terengganu, Muhammad Ngah, Setiu, alias Ismail, Hulu Terengganu, Johari Muhammad, Dungun, Hasuni Sudin, Kemaman, Pahang, Abbas Saleh, Bera, Irman Shah, Rompin, Hasan Basri, Jerantut, Zuraidi Ismail, Indera Mahkota, Fuziah Saleh, Kuantan, Naim Zainal Abidin, Pekan, Kredit Malaysia Kini. Sekian info terkini dari kami Viral TV. Sekiranya anda rasa channel ini bermanfaat, jangan lupa share, like dan subscribe. Sampai jumpa lagi.